Hai, saya Masya. So today saya dah buat YouTube channel untuk korang. Saya dah ada YouTube channel untuk korang. So lepas ni korang yang minta-minta tu, jangan lupa tengok ya. Korang minta korang nak tengok siap korang. So today for my first content, saya nak buat show tutorial sebab ramai gila yang minta show tutorial. So I akan buat 4 style yang selalu I buat. So jom kita buat.
tutorial daripada Chow. 4Style ni yang korang asyik minta orang suruh buat tutorial. So, saya dah buat dekat YouTube. Korang jangan lupa tengok tau. Korang tak tengok, saya merajuk. Korang subscribe sekali. Itu je lah. Sorry sebab ni first time saya buat YouTube. So, ada macam kelakar sikit. Saya tak pandai lagi. Korang janganlah macam, perempuan ni kenapa? Tak tiga. Sebab I first time, so finally, I ada YouTube. So lepas ni saya boleh buat konten banyak lagi. Korang boleh lah request nak konten apa. Cuba komen kat situ. Cakap, saya buatlah buat tu ke, buat tiga. Korang komen lah, nanti saya buat. So thank you so much for watching me. Bye.